Allah tudungku. Skrrt skrrt. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see. Okay, so hari ni kita nak buat Shopee haul. Macam video yang Izzati dah cakap dekat, macam video Shopee haul yang hari tu. Okay, Izzati dah cakap biar Izzati ada beli barang 11 sen juga. Sebab masa Izzati beli tu, masa hari 11-11. So macam ada barang 11 sen juga. So yeah, for today kita nak buat review barang 11 sen kat Shopee. Actually, barang ni bukanlah macam, oh 11 sen but cheap-cheap one. No, no, no. Dia macam macam benda tu macam dia turun harga. Faham tak? Sepatutnya harga dia bukan 11 sen pun. Macam originally harga dia bukan 11 sen. Harga dia macam like RM2 ke apa ke. But untuk 11-11 tu dia kurang ke harga dia. Yeah. Okay, so kita ada beli beberapa. Tada! Okay, ini bukan Bath and Body Works. No, bukan. Dalam tu ada banyak barang. Taklah banyak sangat pun. Macam lebih kurang banyak lah. Okay. So, kita ada banyak. Sekejap ya. Tapi kecil-kecil lah kan. Tak adalah besar-besar sangat pun sebab 11 sen. Thumbnail. Tanpa melengahkan masa lagi, jom kita start. Kita beli jeans daripada Shopee, kan? Jeans yang macam Palazzo jeans tu. Nampak ni? Ha, yang macam tu tu. Nampak tak yang kaki dia bulu-bulu tu? Ha, yeah. Okay, so Izzati beli dekat Shopee dalam harga RM25 something ke RM23 something macam tu lah kan. And surprisingly rupanya seluar ni daripada Kenanga. So Izzati macam, oh why not lah Izzati share kat korang kan Izzati beli kan. Sebab korang boleh beli and size dia macam Izzati ambil size first pun macam, oh okay je size dia. Tapi korang kena pandai tengok size chart lah kan. Okay, kualiti kain tebal. Tebal, Izzati dah pakai banyak kali lah actually. Tak jarang. Korang ada banyak gila warna, so korang boleh beli kat situ kan. Memang macam murah ha. And murah and berkualiti. You guys know? Ha, yeah. Okay, so lah. Korang boleh beli jeans. Link in the description box down below. Okay. Let's move on to the 11 cent parcel. Okay. So, kita start dengan parcel yang pertama. I got scissor over here. Over here, I got scissor. Ini dia macam tempat letak macam korang punya wire-wire thing semua tu kan. Macam earphone ke apa ke. Apa? Wow. Ini pun harga macam 11 sen. Memang like literally 11 sen. Okay. Eh tapi kenapa? Lah kena buat sendiri pula. Oh taklah. Tutup je lah. Ha. Ya. Macam tu. Wow. Ruginya tak beli banyak. Boleh simpan macam-macam kot. Okay, lepas tu ni korang boleh letak macam like wire yang korang ada ke, wire phone kan. So macam contoh, Izzati letak earphone. Ui, oh, wow, ada ni tu. Ada jaring. Wow, it makes this bag looks more amazing. Fantastic. Yeah, so korang tutup. Dia jimat compartment. Tak adalah macam korang letak dalam bag korang tu. Lepas tu nanti macam serabut-serabut lah earphone ni. Boleh tu beli banyak. Kalau nak beli satu ni macam maybe harga dia RM1 kan. Macam sikit kan nak beli kan. Maybe korang boleh tunggu 12-12. 12-12 nantar jatuh 12 sen ke. Korang kena pandai-pandai tengok dekat 12 sen punya section tu kan. So yang ni Izzati akan letak. Boleh je nak beli juga. Okay, Izzati akan letak link in the description box down below. Second barang. Tada. Ni paste betul. Kan, tak tahu apa dalam ni. Tapi ada bubble wrap kan, macam dia tebal lah. Eh, susah lah nak potong. Okay. Lah! Apa dah Izzati beli? Tada! Lah, beli satu je, sumpah Izzati. Lakar doh. Ni je. Tada! Nothing to review but the webcam cover. You guys can buy it. Only 11 cents. Yeah. Sepatutnya bukan harga dia bukan 11 sen pun. Harga dia macam like banyak-banyak jugalah. Eh mahal-mahal jugalah. Dia macam beli satu set something macam tu. Tapi kita beli satu je. So useful lah. Okay and then parcel ketiga. Parcel ketiga. Oh. Tadaa. Kes ni Izzati warna hitam. So Izzati macam oh nak beli ni. So ya, dia macam tu. Apa tu nama orang panggil? Phone holder. Apa phone holder eh? Apa orang panggil tu?
apa entah, phone holder lah kan. Kita boleh lekat kat belakang phone and then dia macam tu. Yeah, only 11 cents so I bought it. Okay, tu je. Parcel ketiga. Parcel keempat. Ini. Dia macam quick unboxing lah. Sebab macam barang kecil je. I'm trying to be like macam aesthetically pleasing but I just can't help it. Yeah. Oh, tada. Izzati beli beauty blender. So macam sebelah sini lah, nak tengok beauty blender sebelah sini lembut ke? Or macam daripada kedai ni lembut ke tak kan? Tak nak cakap lembut ke tak kan? Tapi macam ini tak adalah selembut sangat ah. Tapi macam like boleh tahan lembut and besar juga. Tak, Izzati dia beli dua. Tapi satu lagi tu Izzati dah buka sebab that time Izzati nak guna. So Izzati macam buka je lah awal-awal tu kan. Tapi yang ni Izzati rasa lagi lembut. Sorry lah kotor sebab Izzati dah guna. Izzati lagi lembut. Faham tak? Ini pun 11 sen juga. Barang 11 sen. Tapi Izzati dah buka awal sebab Izzati nak guna. Tapi Izzati akan letak dua. Oh wah. Izzati akan letak dua-dua punya barang ni. Description. Maksudnya shop diorang ni dekat link description bawah. Okay. Yang ni macam. Ni Izzati rasa macam keras. Ni lembut gila. Beza. You guys can see? Yeah, I think yang ni ada best. Sebab dia lembut. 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 Faham tak? Ni dia macam keras sikit. Tak, memang ni masa Izzati awal-awal beli pun dia memang lembut. Tak adalah macam lepas dah letak air baru lembut ke apa, tak tau. Ni memang dah originally lembut. So ya, boleh tengok lah mana-mana korang nak beli, okay? And then parcel kelima tak silap kan? Oh, ni macam nak letak dekat pasu. Macam letak pasu, nampak tak? Dia macam cantik kan? Macam cantik lah bunga dia kan, letak kat pasu. Lepas tu nak letak dalam bilik Izzati. Ha, 11 sen je. Itu macam banyak pula kan? Tapi macam fake lah. Tapi okey lah, macam boleh je nak decorate bilik kan? So, ataupun korang boleh guna bunga ni macam katakanlah nak record produk ke. Macam nak ada estetik-estetik vibe. Macam bentang kain putih. Lepas tu letak bunga ni as macam prop. Macam parcel ke-6 ni pula. Asal tak boleh je nak buat macam satisfying tu. Kat sini lah. Kojak kan je lah. Oh, stocking. Zatia ambil warna hitam ke? Let's see this lah, ambil warna hitam. Kau ingat stocking sekolah. Kenapa dia ambil warna hitam? Oh, ni grey lah Zatia ambil. Oh, ni kalau siapa-siapa yang suka macam stocking pendek-pendek kan, tak nak stocking panjang-panjang, korang boleh lah beli ni. Tapi jarang lah, tak adalah tebal. Yelah, harga pun 11 sen, korang expect apa, nampak tak jarang kan? Tapi like, kalau macam korang suka, ada banyak warna, tapi kenapa Zatia ambil warna hitam? Tak tahulah. Zatia plan, tak tahu tadi nak pakai warna hitam ke apa. Kenapa dia tak ambil warna pastel ke apa ke? Tak tahulah. Tapi ya, korang boleh beli. Ini pun macam 11 sen. Mesti Zatia beli tu 11 sen untuk sepasang. Okay? And then, kita buka parcel ni. Parcel ke berapa tak tahulah. Okay, so yang ni kita buka. Izzati tahu apa sebab Izzati beli ni sebab Izzati nak buat video. Ada satu video tu yang berkaitan dengan spek ya. So Izzati beli spek. Izzati tahu yang ni spek. Sebab Izzati macam excited dengan ni. Wow. Tada. Izzati pilih yang ni harga 11 sen ke? 11 sen tak silap. Tak ingatlah berapa. Tapi yang ni Izzati beli ni sebab nak buat video. Nak buat video. Like literally Izzati nak buat. So stay tune lah video apa ya. Tapi video ni lebih kepada girl-girl. Okay. Wah, cantik lah. Jay memang lah. Tapi ringan lah. Memang ringan gila lah. Weh, mic kau kelakar doh. Legit kelakar. Allahu Akbar. Oh my god, so different. So different. Tak ada power guys. Memang lah. Yeah. Kalau korang macam nak beli spek untuk saja-saja, boleh je. Like. Tapi harga dia bukan 11 sen lah. Harga asal dia bukan 11 sen. Maybe dia selalu RM2 macam tu lah kan. Tapi sebab sale tu dia buat 11 sen. So yeah. And yeah. Ring kan. Tapi macam solid. Faham tak? Ring. Okay. Itu sahaja. Okay. Ada lagi. Oh, macam banyak pula eh. Okay, tapi yang ni. Okay, ni kau tak ada tahu apa. Tapi, yang ni bukan harga 11 sen. Ini harga RM4. Tapi dah tak ada beli. So, macam sekali kan dia sekali. Harga RM4.
Actually ada lagi tau barang sebelah tu Izzati beli, tapi dia macam tak sampai, macam delivery run out of time lah. Lepas tu macam barang tu lama sangat lah kat satu tempat tu kan. So macam kat satu hub tu lama sangat. So macam tak sampai-sampai kan. Berapa lama lagi nak tunggu. Sebab lagi pun tu macam dua barang je. Dua barang ha. Tada. Kau tahu tak ni apa? Mesti je pelik-pelik je lah Izzati ni beli. Ya Allah tak. Ini tak pelik guys. Ini sudu Korea. Kau faham tak? Sudu Korea kan sini panjang. Oh, macam ni kan. Boleh makan nasi goreng. Nasi goreng. Oh, faham tak? Ya. Warna dia ada warna rose gold. Saya ambil warna rose gold. Tapi tak tahu kenapa sampai warna gold. Tapi macam warna gold dia cantik kan. Boleh nak buat mukbang makan-makan guna Korean spoon ni. How about that? Mukbang. Ya, boleh makan mukbang nasi goreng ke, macaroni ke, spaghetti ke. Oh, if spaghetti, I should buy fork. Ya. Yeah. Korang boleh beli. Murah je RM4. Okay? Below semua barang yang Izzati beli ni, link ada dekat description box down below. Korang kena check description box, okay? So, itu sahaja video kita untuk hari ni. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Turn on bell notification supaya korang tak terlepas any new video daripada Izzati, okay? Jangan lupa follow Instagram Izzati. Okay, that's all for today's video. Bye guys! Bye! Bye guys! Bye! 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 Video time! Bye! Nanti Izzati cut. Tiiit! Macam tu kan?